Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin. Nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilaihi wa natawakkalu alaihi. Wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillah fala mudilla lahu wa huwal muhtadi wa may yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida wa la hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabiyil karim sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zuhrina wa maulana Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa tamassaka bi sunnatihi wa jahada fi sabilillahi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allah Subhanahu wa taala fi kitabil aziz. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idza shalla. Ara'aita in kana 'alal huda aw amara bit taqwa. Ara'aita in kadzdzaba wa tawalla. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah nasiyatin kadhibatin khati'ah falyad'u nadiyah sanad'u zabaniyah kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Sadaqallahul azim. Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan muslim-muslim sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'd. Alhamdulillah, alhamdulillah, pada malam ini 18 Muharram 1442 Hijriah bersamaan 5 September 2020. Sekali lagi kita bertemu dalam majlis ilmu ini yang disebut oleh Nabi SAW sebagai Rawdatun min Riyadil Jannah, taman dari taman-taman syurga Allah Subhanahu wa taala, di mana kita mengikuti kuliah maya ini insya-Allah akan sama, seakan-akan sama seperti hadir dalam majlis ilmu yang sebenar, yang diturunkan rahmat barakah dari Allah SWT, dibawa oleh para malaikat, diberikan sakinah, ketenangan, dan dikurniakan ganjaran pahala yang sebaik-baik dari Allah SWT sebagai ibadah kepadanya insya-Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin bismillahirrahmanirrahim, pengajian kitab Tafsirul Munir juzuk 30 yang dikarang oleh almarhum Dr. Syekh Dr. Wahab Az-Zuhaili Dimashqi As-Suri Allah Taala. Dia kita sampai pada bahagian akhir kupasan tafsir ayat 9 hingga 19 surah Al-Alaq, iaitu di bawah tajuk kecil pedoman hidup dan hukum hakam. Beberapa petunjuk dari ayat-ayat ini ayat 9 hingga 19 surah Al-Alaq ini, di antaranya ialah Allah SWT menggambarkan tentang Abu Jahal dan sekutunya adalah dari kalangan manusia radik, manusia taghut yang liar dan sombong. Mereka melarang Rasulullah SAW dan pengikut baginda radhiyallahu anhum dari beribadah kepada Allah SWT, iaitu khususnya di Masjidil Haram. Maka Nabi SAW dan para sahabat radhiyallahu anhum terpaksa beribadah secara sembunyi-sembunyi di rumah masing-masing, dan berkumpul di rumah Al-Arqam bin Nabi Al-Arqam. Seterusnya tindakan beliau yang menyuruh Nabi SAW supaya mengabdikan diri
berhala adalah satu langkah yang tidak betul, bukan berasaskan kepada hidayah dan petunjuk Allah SWT. Jauh sekali dari perintah ke arah taqwa, tauhid, keimanan dan amal soleh. Jadi tindakan Abu Jahal menyebut Nabi menyembah berhala ini tindakan yang jauh menyimpang dari jalan Allah Subhanahu wa taala, ya. Sesungguhnya Abu Jahal dan kumpulannya adalah golongan yang mendustakan Al-Quran dan lari dari keimanan. Itu yang disebut sebagai ya ingka dan ara'aita in kadzaba wa tawalla. Bukan pendapat kamu Muhammad bila melihat ya Abu Jahal ini mendustakan agama Islam ini dan berpaling dari beriman pada Allah Subhanahu wa taala, tak mau beriman pada Allah Subhanahu wa taala, ya. Kekal menyembah berhala yang tidak memberi apa-apa mudarat dan manfaat, la yadurrum wa la yanfa'uhum, wallahu a'lam. Yang kedua, Allah SWT juga mengugut si tauhid dengan hari mahsyar dan kebangkitan. Kerana sesungguhnya Allah SWT amat mengetahui semua perkara, bijaksana dan tidak cuai sama sekali. Dia maha mengetahui dan tidak ada yang luput dari pengetahuan Allah, walau sebesar biji sawi sekalipun, sama ada di bumi maupun di langit. Jadi itulah yang Allah Taala tanya, ara'aita alam ya'lam bi anna Allah yara. Tidakkah Abu Jahal tahu Allah SWT itu maha mengetahui segala perbuatannya, bukan saja perbuatan Abu Jahal tapi perbuatan semua makhluk, lebih-lebih lagi perbuatan manusia yang menjadi khalifah di atas muka bumi ini, ya, walaupun perbuatan itu tidak diketahui oleh sesiapa pun. Justru itu setiap insan akan diberi ganjaran menurut kadar amal masing-masing. Sungguh ini amat menakutkan manusia yang derhaka. Sebaliknya sebagai satu dorongan yang kuat bagi orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nanti kita akan jumpa dalam surah Al-Zalzalah, wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang siapa yang beramal walaupun sebesar biji sawi, Allah Taala tetap melihat perbuatan itu. Begitu juga perbuatan jahat, perbuatan salah pun tidak lepas dari pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Maka ia akan jadi satu motivasi kepada kita, khususnya umat Islam, untuk memperbanyakkan amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak kira sekecil mana pun, hatta senyum itu sendiri pun akan menjadi satu amal soleh. Ya, senyum, ya, kita senyum, kita berkata mengucapkan kata-kata yang baik, ya, qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adza. Al-Quran Allah sebut kata-kata yang baik itu, ya, lebih baik, ya, yang ada unsur keampunan. Qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adza. Lebih baik kata-kata yang baik yang dan kata-kata yang mengampunkan orang lain lebih baik daripada sedekah yang diikuti dengan perkara yang buruk. Kan, kalau sedekah yang tidak ikhlas, sedekah yang ada maksud lain, ada udang di sebalik batu. Orang sekarang tak pakai batu dah, ada udang di sebalik pi, kata dia. Kan, jadi itulah dia. Wallahu a'lam. Walaupun latar belakang turunnya ayat ini berkaitan dengan Abu Jahal, namun ia ditujukan juga kepada siapa sahaja yang menghalang orang lain dari mentaati Allah SWT. Orang-orang ini akan tergolong dalam kumpulan yang sama dengan Abu Jahal dalam menerima azab siksaan Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi sebagaimana yang kita sebut dalam kuliah-kuliah sebelum ni, ya, bahawasanya Syekh Muhammad Ali As-Sabuni rahimahullah taala menyebut dalam kitab beliau At-Tibyan fi Ulumul Quran bahawa al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Pengajaran dalam Al-Quran itu sebenarnya umum, ya, umum, lafaz itu umum, ya, kepada semua, tidak semestinya kepada orang-orang yang ditujukan dalam ayat-ayat Quran itu sahaja. Jadi memang ayat ini tuju pada Abu Jahal, kerana sebab turun ayat ini pun daripada peristiwa Abu Jahal, tapi maksud ayat itu kepada sesiapa saja yang perangainya sama seperti Abu Jahal, maka mereka akan diancam oleh Allah SWT, ya, dengan siksaan yang pedih dalam neraka buat selama-lamanya. Ayat ini tidak pula berlawanan dengan larangan bersembahyang dalam rumah yang dirampas atau larangan bersembahyang dalam waktu-waktu yang dianggap makruh. Menunaikan sembahyang, kerana yang dilarang itu bukanlah sembahyang, tapi yang dilarang adalah perkara maksiat. Jadi tuan-tuan, dia tak berlawanan ayat ini sebenarnya. Sembahyang dalam naik kelab boleh,